Assalamualaikum semua. Okey, maaf sebab rasanya kami ingatkan tak ada passcode untuk masuk join ni. Tapi rupa-rupanya ada passcode. Jadi kalau siapa yang dah masuk boleh dengar, boleh ni just bagi salam ke, suara jelas ke, sementara kita tunggu orang lain masuk. Boleh type dekat bahagian chat Okey, siapa yang dah masuk, saya nampak ada dekat 4-5 orang dah masuk. Okey, Waalaikumsalam. Okey, sementara kita tunggu sebab baru perasan dia minta passcode. Kami ingatkan boleh terus masuk. Okey, suara jelas ya. Okey. Jadi sementara tunggu orang lain, mungkin boleh type trader dari mana, dah berapa tahun trade. Okey. Jadi at least saya dapat idea lah. Jadi sama ada saya nak cover secara detail ataupun secara orang kata secara basic saja untuk hari ini. Okey. Sebenarnya tujuan kami nak buat ni, kami first nak beri ilmu ataupun pengetahuan ataupun share lah. Okey. Nak kata expert pun tidak. Okey, just nak share antara kita sebab kami perasan dari mega webinar ramai yang join tapi mungkin diorang masih tak ada basic, even basic pasal forex pun tak ada. Jadi kami buat cadangan untuk just buat kelas lah, mungkin seminggu sekali webinar sebab sekarang ni CMCO. Okay, so jadi siapa yang onkan video boleh offkan lah dekat sebelah kiri tu, boleh offkan stop video dengan unmute. Okay, jadi tak nampak video. Okay, kita bagi kami dalam mungkin 2-3 minit atau 5 minit sementara orang lain masuk sebab ramai yang minta passcode untuk masuk ni. Okay. Jadi sementara tu bolehlah type dari mana, dah berapa tahun trade. Okay. Dekat bahagian chat jadi kita buat interaktif. Jangan rasa segan-segan sebab saya pun tak nampak, sebab tu saya suruh offkan y'all punya video apa semua. Cuma y'all nampak saya lah. Jadi y'all semua tak perlu, sebab kadang-kadang ada trader you macam saya, dulu 5-6 tahun saya nak belajar sebelum ni, saya pun agak pemalu, okay, untuk join kelas-kelas ataupun beginilah, okay. Jadi kalau y'all malu, just type je dekat bahagian chat tu. Okay, kita tunggu kejap Sementara tu boleh type dekat Oh, suara putus-putus. Okay, terima kasih untuk ni. Nanti saya cuba inilah betulkan. Okay, so suara putus-putus, line code atau Zoom belum update. Okay, saya dah update Okay, kalau sementara tunggu tu mungkin boleh share dengan kawan-kawan. Macam saya bagi tahu, kita buat sesi ni kalau boleh kita nak buat setiap minggu, okay, untuk memberi sebenarnya saya punya niat untuk share weekly outlook. Okay, so kejap saya offkan satu lagi. Okay, so sebenarnya untuk share weekly outlook ataupun analisa untuk satu minggu. Jadi siapa-siapa yang ada peluang, okay, boleh ikut peluang tu, okay, untuk sama ada short, buy ataupun untuk long ataupun okay, kalau ikut bahasa forex kita akan bagi tahu long untuk buy ataupun short untuk sell lah, okay. Tapi kalau bahasa kita, bahasa pasar, buy atau sell, okay. So itu niat saya, tapi pasal ni first time ataupun kali pertama kita buat, jadi saya akan share mungkin yang basic dulu, okay. Tapi kalau ada soalan ataupun dalam bahagian chat, kalau ada siapa-siapa yang ada soalan, saya akan target. Jadi sebab kalau boleh, sebab kadang-kadang apa yang saya cakap tu mungkin bukan itu yang you all nak ataupun yang you nak rasa nak dengar. Jadi sebab tu saya suka macam Zoom ni. Jadi kalau you all type dekat chat, bahagian chat ataupun question, jadi saya boleh address question. Jadi saya tahu
tuan-tuan atau puan-puan, you all ada question atau concern, jadi saya cuba menjawab daripada pengalaman saya ataupun apa ilmu yang saya adalah. So ini kita buat sebagai sharing session, okay? Jangan anggap okay saya ni expert, saya akan orang kata nak mengajar satu holy grail teknik apa semua. Jadi itu bukan. Jadi kita nak share apa yang saya tahu ataupun analisa yang saya rasa peluang untuk kita ni. Okay, saya rasa kita dah 8.40, okay? Kita start. Okay, first of all, okay, secara kasarlah saya rasa daripada tadi nama-nama yang saya nampak tu mungkin ada yang biasa pernah trade ni. Saya rasa macam saya nampak ada nama-nama yang biasalah, okay, mungkin yang saya pernah kenal ataupun tak kenal, okay. Tapi saya rasa, okay, so first of all, selalunya hari Isnin, pagi sampai tengah hari, selalunya ya, okay, tak mestinya benda ni betul, selalunya market akan quiet, okay, sebab pagi-pagi masa orang kata Australia New Zealand Open selalunya akan ada gap, trader akan cuba ambil profit ataupun ada slippage. Okay, lepas tu market akan quiet apa semua tu sampai Asian session, kalau tak ada news apa semua, even London session dia akan agak quiet dulu. Okay, kecuali kalau ada news ataupun event baru dia akan gerak. Isnin malam baru you all akan nampak, especially selalunya US Open pukul 9.30 malam ataupun sekarang ni dengan daylight saving time mungkin pukul 10 lebih atau 10.30 ke atas baru you all akan nampak momentum atau volatility. Jadi selalunya kita boleh buat dua cara, okay? Kalau trader yang dah biasa dia akan buat dia punya analisa selalunya weekend, okay? Ataupun trader yang tak berapa biasa ataupun dah biasa dia akan cuba buat hari Isnin pagi sampai petang ataupun sampai malam, dia dah buat analisa dia dan dia ready untuk trade untuk Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. So selalunya dia orang akan trade 4 hari ni lah biasa. Tapi ada juga orang kata, saya boleh katakan mitos, okay, yang kata hari Jumaat jangan trade apa semualah, okay. Tapi tu bergantung. Ada orang dia akan trade Isnin sampai Jumaat, ada orang cuma akan trade Selasa sampai Jumaat, ada orang cuma akan trade daripada Isnin. Macam saya biasa akan start trade Isnin malam sampai ke Jumaat ataupun Sabtu pagi, okay. Tapi ada masa hari Isnin pagi pun saya dah start trade kalau ada event ataupun ada setup yang cun, okay, ataupun pergerakan yang saya nampak kita boleh buat duit ataupun kita boleh kena dengan setup kita, dan saya akan masuk. Tapi jarang benda tu berlaku Isnin pagi dengan petang, okay. Ini untuk bagi idea untuk trader-trader yang baru nak jinak dalam bidang forex, okay. So hari Isnin selalunya akan quiet lah, okay. Tapi ni yang belakang yang saya tulis ni, ini adalah macam satu preparation, okay, yang you all semua boleh buat, okay. Satu, biasanya kita akan tengok economic calendar, okay. So economic calendar ni, okay, saya akan tunjuk dekat mana kita boleh tengok economic calendar apa semua, tapi saya go through few steps you all boleh buat, okay, untuk prepare apa yang kita maksud. Kita kena ada trading plan, okay. Ini adalah satu, kalau saya boleh share screen atau annotate kejap saya buat annotate, okay. Okay, kalau nampak whiteboard saya yang tulis ni, okay, cuba type, boleh nampak okay. So first kita kena ada trading plan, okay. Kalau nampak apa yang saya tulis ni, just type jadi at least saya tahu you all want, okay. So bila maksud saya kita kena ada trading plan, okay, maksudnya kita kena plan apa yang kita nak ataupun kita kena ada analisa, okay. So back to, kejap saya stop share, okay. Okay, so apa plan yang kita nak buat? So kat belakang ni saya dah tulis, okay. Kita kena tahu apa event yang akan berlaku dalam minggu ni, okay. So kita kena tahu event-event yang penting, especially yang high, orang kata high impact event, okay. Selalunya dekat Forex Factory kita akan nampak 3 merah ataupun 3 logo macam bull ataupun yang warna merah lah, okay. Yang ada 3, okay. Kalau 2 tu medium, 1 tu selalunya low risk ataupun low impact, okay. So biasanya kita akan tengok 2 atau 3, okay. Kejap lagi saya tunjuk dekat screen, okay. Yang kedua, kita kena plan untuk apa, kalau boleh kita nak buat kita punya analisa ataupun kita ambil analisa orang lain
dan kita sesuaikan dengan analisa. Contoh, ada trader, okay, you all cuma trade katakan gold saja, okay, so boleh buat analisa sendiri gold saja, lepas tu bandingkan dengan analisa orang lain, okay, dan tengok, mungkin you ingat buy tapi orang lain kata sell, jadi you tengok kenapa dia kata sell atau orang lain kata buy, jadi you cuba matchkan, okay, ini you boleh buat sebagai step kedua, okay. Lepas tu step ketiga ataupun step tiga, dia bukan dalam ranking ataupun dalam order yang ni, okay, ataupun you ada bias, contoh gold, you nak buy ataupun sell, okay, lepas tu you buat analisa, ataupun lepas buat analisa baru you dapat you punya bias, tapi selalunya kita buat analisa dulu, lepas tu baru kita dapat kita punya bias, okay. Lepas tu you kena letak ataupun you kena tahu ke mana you nak buy, ke mana you nak sell, berapa risiko you nak ambil, ke mana you nak ambil TP, ke mana you nak exit, sama ada you nak ambil take profit, okay, ataupun you nak break even lepas dia dah bergerak 10 atau 20 pip, you nak break even, okay, ataupun you nak pakai trailing stop, macam mana you nak cara nak exit, okay, ataupun you just biarkan set and forget, kalau kena stop loss, kalau kena TP, okay, itu pun boleh juga, okay, itu bergantung pada jiwa you all ataupun cara you trade. Ada yang scalper, mungkin dia tak fikir pasal trailing stop apa semua, just letak TP SL and then dia just biarkan, ataupun jenis swing dia just letak lepas tu tutup MT4, lepas minggu 2 minggu baru dia buka, ataupun lepas 2-3 hari. Okey, ini secara kasarnya saya bagi tahu apa you all kena buat. Selalunya trader yang biasa dia akan buat hari Ahad. Okey, sebab hari Isnin kalau dia nampak peluang, at least dia boleh masuk terus. Tapi kalau trader yang belum biasa dengan market, hari Isnin pagi petang boleh buat supaya you ready untuk masuk Isnin malam. Sebab biasa market akan cuba, orang kata volatile daripada London Open hari Isnin petang ataupun daripada US Open malam. Jarang Asian Open tu market volatile, kecuali ada pergerakan take profit pagi-pagi tu, sebab over the weekend orang hold position yang floating merah apa semua tu ataupun yang tengah profit, okay, dia nak keluar cepat daripada market. Okay, so first okay, saya tunjuk economic calendar. Okay, so saya pergi ke browser saya, kejap sama ada saya boleh tunjuk dekat browser. Okay, saya dah buat browser. Okay, saya cuba share screen. Okay, kalau nampak screen ni bagi tu jadi saya boleh tulis ataupun saya explain. Okay, biasa dia ada banyak tempat ataupun yang kita boleh tengok. Ini adalah salah satu tempat yang biasa saya tengok, Forex Factory. Okay, so Forex Factory dia akan tunjukkan semua event-event ataupun meeting ataupun ada speaker ataupun ada GDP results ataupun CPI, NFP yang biasa ni. Okay, so kalau nampak just type dekat situ, so at least saya tahu. Okay, mungkin siapa yang pakai Forex Factory boleh type juga, ya saya pakai Forex Factory, sebab ada juga yang pakai investing.com, ada juga yang pakai MyFXBook, ada juga yang pakai mungkin page lain, mungkin FX Trade ataupun apa lagi, ada banyak sebenarnya tempat. Okay, so mungkin sementara saya show ni kat sini siapa yang pakai Factory ataupun pakai ni. Okay, so ini antara event-event. Okay, mungkin ada trader akan tanya, okay, saya technical trader, jadi buat apa saya nak tengok event-event ni? Okay, betul, kalau technical trader ada betulnya dia sebenarnya tak perlu tengok pada event ataupun ni, ataupun siapa yang pakai mungkin trade pakai Elliott Wave ataupun pakai SND apa semua tu, sebenarnya dia orang akan, dia ada satu idea ataupun satu pendapat yang dia tak perlu rujuk pada apa-apa economic calendar ataupun event. Okay, memang ada betul. Okay, sebab kalau technical trader dia just tengok kat mana nak entry, tengok stop loss dia, TP. Dia jadi ada setup, dia masuk. Okay, tapi siapa yang fundamental trader ataupun sentiment trader, biasa dia akan rujuk kepada kalender-kalender ataupun event yang ni. Okay, so boleh check kat sini. Saya tak nampak,
Siapa pakai Forex Factory, siapa pakai investing.com, siapa pakai MyFX Book, apa semua. Okey, mungkin boleh type dekat sebelah kanan ni, dekat bagi ruangan chat. Okey, so sementara tak ada siapa yang pakai. Okey, mungkin boleh type. Okey, so sementara tu chat tu saya bagi tahu macam ni. Kalau Forex Factory, kalau merah betul, merah pekat ni dia event high impact. Okey, kalau yang orange ni adalah medium. Saya filter yang low impact. Jadi saya cuma akan nampak high impact. Okey, contoh untuk minggu ni. Okey, ini secara kasar kita nampak. Okey, ini ada event tapi event ni tak bagi apa-apa impact. Dia bukan semua event merah ni akan bagi impact. Okay, so kita kena tahu event-event yang biasa akan beri impact. Okay, contoh NFP, of course, dia punya impact agak besar. Okay, ataupun interest rate decision, dia punya impact akan besar. Okay, apa lagi event? Mungkin GDP. Okay, event-event yang keluar apa data ekonomi. Okay, dia akan bagi impact yang besar. Contoh untuk minggu ni, okay, saya bagi tahu macam ni event yang ni walaupun merah, dia kurang memberi impact. Okay, tapi macam event core retail sales, okay, month on month mungkin tak beri beberapa apa impact seberapa yang kuat. Okay, untuk US dollar ni. Tapi mungkin quarter on quarter ataupun year on year, maybe dia akan memberi impact. Tapi untuk Canada ni, dia dia ada setengah currency ataupun setengah country dia bergantung pada event. Okay, macam ni mungkin dia Canadian pair dia akan memberi impact yang kuat. Okay, employment change dengan unemployment rate which is sama macam lebih kurang NFP. Kita ada news hari Khamis ni untuk Australia. Okay, jadi Australia AUD dia boleh jadi kuat ataupun dia boleh jadi lemah. Okay, so itu kita kena hati-hati lah. Okay, macam ni Canadian ADP non-farm employment change walaupun dia tunjuk merah tapi impact dia mungkin tak berapa kuat banding dengan contoh GDP ataupun interest rate. Okay, so basically nampak kat sini kita tak nampak apa-apa event yang boleh membuatkan pergerakan yang terlalu orang kata volatile, kecuali saya nampak kat sini mungkin US core retail sales dengan Canadian dollar. Okay, ada satu lagi RBA meeting minutes. Okay, yang ni mungkin akan memberi kesan sementara ataupun mungkin kesan midterm. Okay, sebab minit bank negara atau bank pusat adalah satu-satu yang biasa orang akan follow ataupun professional trader akan follow. Okay, so benda ni selalunya kalau ada meeting minutes, okay, kalau ada pergerakan, contoh diorang kata interest rate diorang project nak turun katakan 1%, okay, tahun depan, ataupun dia kata ekonomi tak nampak kukuh untuk tahun depan. Okay, so benda tu akan boleh melemahkan ataupun menguatkan sesuatu currency ataupun sesuatu pair, okay, ataupun ekonomi sesuatu negara lah. Okay, so sementara saya go through ni, kalau ada soalan ataupun ni, kalau ada soalan boleh check dekat bahagian soalan. Okay, kalau rasa tak nak tulis kat situ, mungkin dekat bahagian chat pun boleh tulis, since kita tak ramai orang. Okay, so mungkin saya boleh, sebab kalau ramai orang kadang-kadang saya terlepas pandang. Okay, okay, so itu adalah pasal ekonomi. Okay, yang kedua, kalau boleh you all buat analisa sendiri. Okay, ataupun ambil analisa. Okay, satu yang saya boleh share, okay, screen, contoh saya stop share, lepas tu saya cuba share screen. Okay, pasal analisa. Okay, okay, so saya share screen sekarang.
Okay, so sementara tu type ataupun check bahagian dekat bahagian soalan ya. So boleh nampak. Okay. Okay, ini adalah trading view. Okay, saya biasa akan cadangkan kepada trader-trader ataupun yang apa, kalau dalam webinar saya apa semua, kalau boleh pakai trading view, sebab kadang-kadang kalau dekat sini sebelah kanan, kalau you nampak contohlah saya ambil Euro USD. Okay. So kita boleh nampak apa, analisa, okay, analisa orang lain, contoh macam ni gold. Okay. So, katakanlah you ada analisa you sendiri, okay? Macam ni, dia kata gold mungkin akan naik ke atas sampai 1886, lepas tu turun ke 1840. So, kadang-kadang ada yang tak berapa pandai ataupun bagus untuk lukis apa orang kata, analisa ataupun ikut Elliott Wave ataupun SND ataupun SNR, okay? Ataupun trend line, okay? So, nak mudahkan you all semua untuk cepat catch up, okay? Tak salah tengok analisa orang lain, okay, then matching dengan analisa you sendiri. Contoh macam ni dia kata gold sell, okay, tapi mungkin analisa you nampak oh gold akan naik, so jangan apa, tengok analisa ni, okay. So boleh tengok analisa lain, contoh kalau gold macam ni, okay. So ini pandangan yang lain. Ya, rasanya connection agak slow. Sekejap, saya kena tukar line. Okay. So, line tiba-tiba jadi slow. Okay, dia. Okay, so mungkin apa, analisa yang ni pun dia kata sell daripada 1877 sampai ke, oh tapi yang ni mungkin dia long term seller. So mungkin ada analisa yang betul, ada analisa yang tak berapa betul, tapi yang penting macam kita, okay, contoh ini satu lagi analisa, okay. So boleh cross check dengan analisa you sendiri. So yang penting you ada analisa you sendiri, okay. Jadi you boleh cross check dengan analisa you. Ya. Line macam agak slow. Okay, saya cuba pakai line lain. Okay, sorry, rasanya line putus tadi. Boleh nampak tak sekarang ni? Yang saya tunjuk analisa gold ni. Okay, rasanya dia keluar. Okay, nampak ya? Okay, bagus. Terima kasih apa, Muhammad Syarul Mizan Muhammad Zain. Okay, okay, so nampak kat sini dia punya analisa adalah buy. Okay, daripada sini buy sampai ke 1898 atau 900. So dia punya stop loss. So bila kita ada analisa daripada trader seluruh dunia, okay, agak bagus lah, okay. Tapi dia punya drawback ataupun dia punya, orang kata, kesan sampingan, orang kata analisis paralysis. Siapa yang pernah dengar analisis paralysis? Bila kita ada banyak analisa, okay, kita tak tahu sebab seorang kata buy, seorang lagi kata sell. Lepas tu orang ni kata sell, orang tu kata buy.
kita kata buy, dia kata sell. Jadi lama-lama kita dah confused ke mana buy, ke mana sell. Okay, so benda tu yang selalu menjadi masalah even untuk diri saya juga. Okay, so kita kena, orang kata, terpaksa apa orang kata, filter. Okay, cuma untuk sebagai perbandingan. Jadi kadang-kadang ada orang kata kena ada 2-3 opinion ataupun analisa untuk kita confirmkan kita punya setup tu betul ke tidak. Okay, so itu satulah. Okay, so itu pasal analisa. Faham So kalau faham, just type so far faham. Okay, nanti saya akan share. Okay, tapi sementara tunggu tu, kalau siapa yang perasan tadi gold tiba-tiba orang kata junam. Gold junam, siapa tahu pasal apa gold junam? Baru je tadi dalam setengah jam yang lepas. Okay, kita ambil dekat okay. So kalau perasan sekarang sini, gold turun daripada 1893 sampai ke 1864. Okay, betul. Kyrie dia beritahu vaksin. Okay, so siapa yang baca news ataupun biasanya technical trader dia tak tahu apa yang berlaku. Okay, tapi selalunya fundamental trader dia akan, orang kata, up to date lah. Okay, apa yang berlaku. Okay, sebenarnya ada vaksin ataupun ada company yang beritahu vaksin tu boleh tahan lama, okay, pada suhu yang rasanya -2 ataupun dekat suhu yang rendah banding dengan dulu suhu yang berapa? 30 ke 40 degree, okay, tapi sekarang ni mungkin dalam -2 ataupun -4 degree dia boleh tahan lama, okay. Itu yang market pergi ke risk on, okay. So bila risk on, maknanya pelabur-pelabur dia macam agak orang kata suka dengan perkembangan vaksin ni. Jadi sebab gold ni kita beli masa ketidaktentuan dalam market. Jadi bila kita nampak macam ada perkembangan baik untuk vaksin, okey, maknanya kita boleh kembali ke, orang kata, norma dahulu, okey. Maknanya akan ada pertumbuhan ekonomi, akan ada apa macam boleh travel apa semua tu. Jadi gold selalunya dalam keadaan tu dia akan melemah. Jadi itu yang berlaku, itu yang boleh turun sampai $30 apa semua. Jadi technical trader, okay, mungkin ada yang buy, okay, malam tadi ataupun tadi sejam yang lepas, tiba-tiba tersangkut. Okay, tapi kalau dia letak stop loss apa semua tu baguslah. Okay, tapi kalau fundamental trader, kalau dia dapat news tu, okay, dia cepat-cepat. Kalau dia buy tapi dia tak letak stop loss, dia akan kemungkinan besar dia mungkin dah habis akaun dia dah MC ataupun dia dah keluar, okey, sebab dia tahu perkembangan dia agak bagus, okey. Jadi itu yang menyebabkan tiba-tiba gold menjunam dengan kalau nampak USD JPY ataupun semua pair, okey, saya tunjuk. Saya tak boleh nak go through everything untuk hari ini, okey, tapi ini adalah beberapa yang saya akan share dalam sesi-sesi yang akan datang, okey, apa yang berlaku ataupun pair analisa apa semua, okey. So kalau nampak contoh USD JPY, okey, nampak USD JPY dia bagi spike, okey. Kalau kita pergi dekat pair lain pun yang ada JPY, semuanya dia membuat apa orang kata, JPY menjadi melemah, okey. Sebab sama, kalau gold kebiasanya dia negative correlation, okey. Maksudnya kalau gold melemah, JPY pun akan melemah. Maknanya pair yang ada JPY kat belakang tu dia akan spike ke atas. Okey, so kalau kita tengok GBP JPY, nampak GBP JPY pun dia buat spike ke atas. Okey, kalau kita tengok Euro JPY, tengok dia turun, lepas tu dia buat spike. Jadi bila gold turun tadi, GJ ataupun EJ semua naik. Even kalau kita tengok CAD JPY, tengok CAD JPY pun dia naik berapa pip tu? Lebih kurang 70-60 sampai ke lebih kurang 70-80 pip dia naik. AUD JPY naik lebih kurang 60-70 pip. Okay? So fundamental trader kalau dia dapat news begini, okay, dia orang tahu maknanya sekarang ni dia risk on. Okay, so apa dia orang buat? Okay, ini saya just touch sikit. Okay, so bila dia break resistance ni, okay, selalunya dia orang akan tunggu pullback. Okay, saya annotate. Okay, so dia orang akan tunggu pullback dekat area sini. Okay, lepas tu dia orang akan long
Okay, ini yang biasa kita belajar. Okay, textbook punya teori. Okay, kalau ada resistance, okay, dia break, dia akan turun. Okay, kita cari price action. Kalau ada setup, dan kita continue long. Okay, ini untuk pair. Katakan contoh A di JPI. Jadi kalau kita nampak contoh kita pergi ke pair CAT JPY, sama juga, you all akan nampak dia dah break, tengok, dia dah break apa kata, resistance. So sekarang ni resistance become support. So dia kena datang, okay, task mesti dia kena datang, tapi selalunya dia akan datang test, lepas tu baru dia continue. Sebab bila ada satu level yang orang kata hold 2-3 kali dia test, okay, lepas tu sekali dia break, okay, kebanyakan kali dia akan turun, retest sebelum disambung. Tapi ada masa juga, okay, sebab tu kita sebagai trader, kita jangan terlalu taksub dengan satu teknik ataupun dengan taksub dengan sesuatu, okay. Kita kena, orang kata, agile ataupun kena fleksibel, okay. Ada masa dia tak datang, okay. Dia tak datang langsung. Dia akan buat macam orang kata base kat sini, okay. Lepas tu dia terus naik. So maknanya dia tak datang test. Tapi mungkin dia datang test lepas tu. Okay. Sebab momentum sekarang ni, contohnya lah, sekarang kalau kuat, dia tak datang turun test sekarang. Dia akan range bound kat sini, dia naik atas, lepas 1 hari ataupun mungkin 2-3 hari ataupun mungkin lepas beberapa minggu, baru dia datang test balik, lepas tu baru sambung. So sebab tu kadang-kadang kita akan nampak, okay, pair tu akan pergi macam ni, dia test, katakan ini adalah satu resistance, okay, dia dah break, dia biasa textbook kita akan kata dia akan datang test, lepas tu baru continue. Tapi dia boleh berlaku, okay, kejap saya buat satu lagi, dia boleh berlaku, katakan ni dia buat macam W ni, dia tak datang orang kata test dekat area sini, okay, ataupun test area sini sebab ini adalah resistance, okay, dia tak test, dia buat range bound dekat atas, lepas tu terus sambung. Lepas 2-3 hari baru dia datang test balik. So baru dia create macam head and shoulders. Okay, baru. Jadi dia boleh berlaku begitu. Okay, jadi apa yang kita belajar dalam textbook adalah dia break, lepas tu dia akan test. Okay, tak semestinya. Okay. So faham so far? Kejap saya tengok chat. Ada soalan. Stop share. Okay, chat. Okay. So itu adalah secara kasar sekarang ni. Okay, kalau ada soalan, just tanya. Okay, sementara saya cuba explain pasal benda tu. Okay. Okay, so yang last ataupun ni satu lagi saya nak touch, okay, sebelum mungkin kita tengok beberapa pair, okay. So once you dah buat analisa, once you dah buat ni, katakan you bias, katakan contoh gold, you bias buy, okay, ataupun you bias sell, okay. So kita kena determine ke mana nak buy ataupun ke mana nak sell, okay. So kita pergi tengok dekat chart balik, okay. Saya ambil gold. Okay, contoh gold. So kita just type XAU USD. Okay, saya ambil IDC ataupun okay, saya ambil Saxo. Okay, so sekarang ni kita nampak, katakanlah saya bias buy, saya short term scalper, okay. So saya akan tengok time frame yang kecil. Okay. So katakanlah sekarang ni saya decide untuk buy. Okay. So you kena kira ke mana you nak letak stop loss. Okay. Contohlah, biasa orang akan letak stop loss dekat bawah, betul? Okay. Kalau ada soalan, just type dekat sini ya. So jadi saya nampak apa soalan you all semua. Okay. So katakanlah you nak letak stop loss dekat sini. Okay. So first kira berapa risiko. Katakan stop loss nak letak sini 18.64. So maknanya dekat $13. Okay. Itu kalau letak 1 sen. Okay. So at least kurang-kurangnya
you kena TP kena $13. Jadi boleh ke dia pergi TP $13? Tu kalau $13 maknanya dekat 1886 dekat 1890. So maknanya you punya TP you kena letak dekat sini 1890. Okey. Katakanlah saya letak ini TP level. Okey. So kat sini stop loss. Okay, so sini you entry. Katakanlah entry buy kan, okay, saya letak katakan kat sini. Ini yang saya suka pakai trading views, jadi saya boleh nampak saya punya risk reward berapa. So ini saya ambil long position, okay, ini saya ambil ni. Katakan ni 1-to-1 risk, okay, dia dah kira. Okay, so betul dia 1-to-1. So, kalau saya nak risk 1-to-2, then saya just tarik lah. Okay, macam ni 1.64. Okay, kalau nampak. Kalau lebih 1.82. Kalau saya nak katakan 1-to-2 risk reward, then lebih kurang dekat sinilah 1903. So rasa-rasa goal akan naik tak sampai 1903. Jadi ini yang you all kena determine. Okay. Dengan risiko yang saya ambil, sanggup tak? Okay. Ini risk 1-to-2. Okay. Tapi kalau katakan you percaya 1-to-1 pun dah cukup. Okay. Sebab ada setengah trader dia ambil risk reward 1-to-1. Okay. Jadi mungkin dia dah orang kata happy dengan risk 1-to-1. Tapi biasanya kita tak cadangkan lah. Okay. Tapi katakanlah case ni 1-to-1, then you ambil risiko $13 untuk dapat reward $13. Okay. So mungkin ada peluang untuk pergi ke sini, jadi you boleh letak. Tapi ini adalah tak berapa bagus. Yang seelok-eloknya you letak katakan risk reward atau risk yang kecil. Jadi you kena minimizekan risiko you. So katakanlah you nak 1-to-3. So you boleh letak you punya position lebih kurang dekat sini. Okay, lebih kurang sinilah. So you punya stop loss you boleh letak dekat 1873. Okay, maknanya dekat bawah ni. Then you akan dapat risk to reward 1-to-3. Okay, kalau katakanlah you percaya dia akan pergi balik dekat 1890. Okay, tapi kalau katakanlah you rasa dia tak pergi sampai 1890, dia mungkin akan test sebab yang ni adalah support 1887 contohnya lah. So you pergi kat sini, so you punya risk reward lebih kurang 1:2 ataupun 1:2.2. So ini pun agak okey, 1:2. Jadi you boleh letak, maknanya you letak stop loss kat sini dan you letak TP kat sini. Kalau you percaya dia akan pergi ke TP kat sini, dan you boleh masuk entry goal dekat sini. Okay, so apa yang saya share ni just sebagai satu orang kata pengenalan saja untuk hari ini. Okay, sebab saya tak dapat nak pergi in detail. Okay, sebab saya cuma nak buat maksimum dalam 45 minit saja untuk hari ini, ataupun paling maksimum sejam kalau ada soalan. Okay, dan next beberapa sesi yang akan datang baru once kita ada orang kata ramai join apa semua tu, bila ada soalan dan saya akan share secara detail lah. Okay, so ini secara kasarnya macam mana kita boleh guna platform TradingView, okay, ataupun Forex Factory ataupun investing.com ataupun apa-apa platform yang kita boleh guna untuk orang kata buat analisa ataupun buat kita punya ni. Saya pernah bagi tahu masa mega webinar, saya suka pakai TradingView untuk buat analisa, lepas tu entry dekat MT4. Sebab saya tak suka buat analisa dekat MT4. So, bila saya buat analisa dekat MT4, okay, kebanyakan masa tak sempat habis buat analisa, saya dah entry. Nampak chart je, buka chart je, saya nampak buy. Walaupun dia patutnya sell, tapi saya nampak buy. Jadi saya entry. Lepas tu, lepas 10 minit, saya nampak nampak entry sell pula. So saya sell. Jadi selalunya orang kata saya tak cadangkan kita buat analisa dalam MT4 lah. Kita buat analisa dekat tempat lain, dah rasa confident setup apa semua tu, baru kita entry. Tadi petang tadi saya ada entry. Okay, walaupun saya kata biasa saya tak entry, tapi saya nampak satu setup macam GBP CAD. Okay, itu pair yang tadi saya entry. Okay, oh dah turun banyak dah. Sebenarnya saya entry dekat area sini. Okay, saya hide dulu saya punya. Okay, tapi kalau siapa yang nampak, saya dah buat analisa lah. Okay, tapi saya nampak kat sini ada peluang untuk sell, so saya start sell daripada sini, area sini. So ini adalah tempat yang saya start sell daripada tadi. Okay, dengan stop loss saya letak kat atas lah. Okay, so saya masih tengah sell GBP CAD ni sebab saya punya
pandangan dia akan turun lagi GBP CAD. Okay, so mungkin dia akan buat contoh, kalau saya boleh lukis lah, okay, mungkin dia akan pergi test balik, lepas tu baru turun. Okay, ini secara kasar saya ringkas, saya bagi just analisa. Okay, so hari ni bukan saya nak bagi tahu pasal analisa ataupun setup ini untuk yang akan datang. Hari ni saya cuma nak share preparation, trading plan, macam mana kita boleh keep apa orang kata journal apa semua itu. Saya tak dapat nak cover semua. Ini just sebagai pengenalan untuk saya nak share. Okay, so sementara tu saya tengok chat ada apa. Okay, tak ada soalan ke? Okay, sebab saya nampak tak ada apa-apa soalan ataupun tak ada apa yang ditanya. Okay, saya suka kalau apa pada sebab saya tak nampak siapa, orang pun tak kenal, jadi jangan malu-malu. Just tanya. Kita ada mungkin ada dalam masa 10 minit. Okay, saya cuba share sebagai pengenalan. Okay, akan datang, so once you dah nampak, okay, saya boleh share analisa pair macam tadi saya dah bagi, just bagi hint tadi, okay, macam GBP CAD apa semua tu. Gold saya boleh share kalau ada soalan apa semua tu. Tapi sementara tunggu soalan ataupun ni, saya ni lah, kita tengok pair gold, okay, sebab itu mungkin favorite ramai orang, okay. Sementara saya share untuk pasal gold, okay, mungkin boleh chat the type ataupun soalan okay, sebab saya tak nampak soalan so far, okay. Jadi just type price trading dengan MT4 trading, okay. Ada satu soalan, okay. Saya ulang dekat sini sebab ada yang dia sebenarnya apa tu Lee, okay, tak perlu ni segan, just type je sebab orang tak kenal you sebab nama je, okay. Tapi mungkin dia masih segan, tapi tak apa. Soalan dia adalah price trading view dengan MT4 sama, okay. Jawapan ringkas tak sama, okay. Sebab trading view diambil daripada broker, okay, beberapa broker. Tadi kalau perasan, okay, saya tunjuk share screen saya supaya you all nampak. Sebab tu saya suka apa orang kata share apa yang saya boleh share dengan you all semua. Okay, you all tanya soalan, okay. Kalau perasan kat sini, okay, bila kita type dekat sini, katakanlah Euro USD. Okay, dekat sebelah sini tu boleh nampak, tengok ada broker FXCM, Oanda, Forex.com, IDC, Saxo, Kraken, Currency. Jadi dia broker yang lain-lain. Kita punya broker mungkin contoh Zero Market ataupun broker ABC, XYZ, okay, JKL, okay. So price, jawapan ringkas saya tak sama, okay. So walaupun tak sama, dia takkan beza banyak, okay. Contoh saya ambil katakan Oanda, okay. So Oanda sekarang ni tunjuk price 1.18295, okay. Katakan kita ambil contoh Euro USD, FXCM ataupun katakan Forex.com, IDC 1.8298. Dia mungkin beza dia paling banyak apa mungkin 1-2 pip macam tu, okey. Jadi jawapan dia memang dia lain sikit, price sama juga. Kalau broker Zero, katakan sekarang ni harga dia sekian, mungkin broker ABC dia lari sikit 2-3 pip. Okey, so price takkan sama dengan semua broker. Okay, so harap saya ni. Okay, sementara tunggu tu, okay, mungkin kita boleh tengok, okay, tak apa, since saya dekat Euro USD. Okay, Euro USD ni secara long term, okay, adalah bull ataupun bullish. Okay, so dia nampak ke arah ke atas. Okay, tapi, okay, kalau you all, siapa yang follow atau biasa trade Euro USD, akan perasan Euro USD pernah break level 1.15 ataupun 1.13 area kat situ, tapi dia belum datang test price tu. Okay, so bila US dollar melemah, okay, sebab election, US president election, tapi sekarang US president election dah almost over, okay, walaupun tak over sebab tu Euro USD pun tengah ranging, okay. Tapi katakanlah tiba-tiba dah confirm Joe Biden dah menang semua, dia boleh jadi US dollar menguat balik, okay, dan baru dia melemah. So maknanya kalau dia menguat balik, kemungkinan besar Euro USD dia boleh turun at least test
1.15 ataupun sampai 1.14 baru dia naik ke atas. Ataupun satu lagi senario, dia naik ke atas dulu sampai ke 1.2 ataupun dia pergi ke atas sikit sampai 1.21. Nampak ada resistance kat sini. Yang sebelah kiri ni, okey. Lepas tu baru dia turun balik. Oh sorry, okey, saya ambil yang lain. So dia turun balik, test balik area zone ni, okey. Zone ni. Lepas tu baru dia sambung naik ke atas. Okay, so dia pair ni, USD ni nampak bullish over long term, tapi saya percaya dia akan buat satu lagi leg ke atas, lepas tu turun bawah. Okay, ataupun katakan semua US election ataupun vaksin dah okay apa semua tu, okay, news tu boleh, ataupun ECB dia buat stimulus plan ke apa ke, so euro boleh melemah, okay, dan turun bawah. So sekarang ni kalau you all perasan, euro USD pun melemah dalam minggu lepas, okay, sebab tiba-tiba France, Germany apa semua lockdown, okay. Ni saya akan touch fundamental apa semua sikit-sikit bila kita pergi ke apa sesi yang lain lah, okay. So euro USD boleh melemah dan dia in line dengan kita punya technical, okay. Ini yang kalau boleh kita nak gabungkan technical dengan fundamental. So kita tahu fundamental apa yang berlaku, okay. Tak semestinya pasal vaksin, dia boleh menjadi stimulus, ECB punya stimulus plan ataupun US President election, okay. Apa-apa yang berkenaan antara euro dengan USD, sebab ini pair euro dengan USD, okay. So kita kena selalu follow fundamental. So kalau benda tu betul, dan kita nampak dia turun bawah. Dia tak semestinya, dia turun bawah tu pasal technical, bukan. Okay, dia ada demand and supply dekat belakang dia, okay, ataupun dia punya drivers, okay, ataupun dia punya orang kata yang membuatkan pair tu gerak ke atas ataupun ke bawah. Sebab pair takkan bergerak sebab dia ada dekat situ, bukan. Sebab dia ada demand and supply ataupun ada orang jual atau beli, okay. So bila pelabur rasa US dollar patut kuat ataupun dia akan strengthen, dan orang akan start beli US dollar. Jadi bila start beli US dollar akan kuat, maknanya euro akan, so asalnya US dollar dengan euro ni dia anti anti US dollar lah, okay, euro ni. So kalau US dollar kuat, asalnya euro melemah, so dia akan ke bawah. Dan by the time kita nampak betul lah hari tu dia pecah resistance, so dia datang support. Itu kalau technical trader dia akan jawab begitulah, okay. Tapi sebenarnya fundamental yang orang kata drive. Cuma technical ni dia zone-zone ataupun area-area yang betul kebetulan dia akan jadi area untuk sell ataupun area untuk buy. Okay. Macam tadi saya kata, mungkin kita boleh tengok gold. Okay. Okay, so saya, kalau gold, okay, dia bullish. Okay, tapi dia dah bullish, orang kata dah lama dah, daripada harga 1,200 sampai ke 2,000 lebih, sekarang ni dekat 1,900. Okay, so sekarang ni kalau tanya saya, dia tengah buat correction. Kalau tengok dekat daily, dia dah just correction. Okay, of course kalau kita scalper ataupun intraday, untuk kita range ni agak besar, tapi untuk bank-bank range ni adalah satu range yang biasa, antara 19 katakan 50 sampai 1850. $100 ni bagi dia orang adalah satu range yang biasa. Okay, maknanya lebih kurang range yang biasa lah. Okay, so apa yang mungkin boleh berlaku gold, okay, macam kita nampak dia dah turun, okay, impulsif, lepas tu dia buat correction, dia turun balik sebab vaksin. Okay, sekarang ni dia tengah naik balik, okay, kita nampak dia macam naik balik. Saya kena pergi ke time frame kecil. Okay, ini yang kita daripada time frame besar kita pergi. Okay, nampak dia turun impulsif, dia correction, dia tengah turun. Okay, sekarang ni dia 50-50. So kita dah ada dekat tengah-tengah dunia ni. Okay, boleh menjadi, okay, siapa yang orang kata dalam sell punya bias, dia akan sell kat sini. Okay, saya cuba letak sell short position. Okay, dia akan sell kat sini, dia letak stop loss dekat atas, dan dia mungkin ambil TP. So even kalau dia ambil TP dekat sini pun,
Contoh, dia tarik TP sampai sini, sampai 1860 pun, dia dah dapat 1 to 2 risk reward. So kalau katakan siapa yang sanggup akaun dia boleh tahan risiko, okay, sampai berapa dolar ni? 1873 sampai ke 18, katakan dalam 7-8 dolar. Okay, itu kalau satu sen lah. Okay, kalau you letak 1 dolar, then maybe dalam 80 dolar. Ataupun berapa dolar? Okay, dalam 800 dolar. Okay, kalau you letak 10 sen mungkin dalam 80 dolar macam tu. Okay, so kalau account you boleh bertahan, you akan sell kat sini, you letak stop loss ke atas ni, then you boleh ambil TP dekat 1860 ataupun dekat zone ni 1863. Okay, kalau you buy sell lah. Okay, tapi kalau katakanlah you nampak dia macam nak reject balik, contoh kalau you pergi dekat time frame M1, okay, katakanlah you tarik Fibo dari atas ke bawah ataupun tarik Fibo dari sini, you nampak dekat area 50 dan 61 point, dia nampak macam ada rejection. So you boleh letak you punya stop loss bawah ni mungkin 2-3 dolar atau 4 dolar ataupun 5 dolar. You buy, you boleh ambil TP dekat 1890. So dia boleh jadi dua senario. Okay, sebab tu trading ni dia sebenarnya probability game. Okay, ada yang nampak sell gold ni sekarang, ada yang nampak buy. Jadi you kena ambil position lah. Okay, saya more towards sell, tapi nak sell sekarang agak risiko. Okay, tapi macam saya kata, kalau account you kecil, kalau you sanggup risiko katakan 10 dolar punya account, you letak mungkin 1 sen ataupun katakan 20 dolar, rasanya 10 dolar punya account mungkin tak berapa tahan kot. Mungkin 20 dolar account 1 sen, okay, mungkin boleh tahan, you letak TP dekat 1860, okay, macam tu. Tapi kalau account you besar, mungkin you boleh tunggu sampai 18, kalau katakan you swing ke ataupun intraday, ataupun kalau intraday atau swing, mungkin you boleh target dekat 1840, 1830. Itu saya punya target lah, okay, untuk gold. Nampak saya ada lukis kat sini, dekat dia akan pergi ke 1840 atau 1830. So kalau kita boleh sampai ke situ, dan baguslah. Okay, tapi dia sebab benda tu dah gerak, patutnya kita sell dari atas. At least you boleh break even. Kalau you sell sekarang, ada risiko, tapi kalau account you boleh tahan, dan bolehlah, bagus. Tapi kalau account you tak boleh tahan, dan you kena menghadap risiko tu lah. Okay, so almost 9.26. Okay, saya rasa saya dah share. Okay, so apa yang kita buat, okay, kalau ada soalan just type kat situ. Kalau tidak, saya just summarize. Saya dengan Zero Market dengan BDM Puan Asia, so kami cuba buat macam benda ni sebagai weekly outlook sebelum US market open hari Senin lah. Okay, ataupun kita cuba buat hari Ahad ke apa ke, so itu bergantung pada timing ni. So kami akan cuba share analisa. Okay, tak bagi, okay, kita takkan bagi signal secara directly, tapi mungkin just share analisa, okay, ataupun kita punya pandangan. Dan sebab risiko masing-masing, okay, so you ada orang account dia cuma 10 dolar, ada orang account dia 1000 dolar, ada orang account dia 10,000 dolar. So dia orang boleh manage dia punya risk management. Okay, saya akan touch dari masa ke semasa macam mana nak jaga risk apa semua tu. Okay, so ada apa soalan lain? Okay, boleh type, kita ada 2-3 minit. Okay, saya cuba cover seberapa yang mungkin. Okay, sebab 9.30, tapi sekarang ni US market belum open lagi, sebenarnya tadi 10.30, tapi 9.30 saya kalau boleh saya nak buat ada appointment lain. Okay, so far membantu tak? Kalau membantu just type membantu, dan kita boleh inilah cuba buat sesi yang begini akan datang. Boleh type, bagi komen. Jadi at least saya tahu mungkin ada sesuatu yang belajar. Okay, sebab sesi ni sebenarnya kalau boleh 2-3 jam, okay, tapi pasal kita nak buat apa orang kata quite frequently, jadi kita cuba buat secara perlahan lah. Sebab saya tak tahu, trader ada yang baru, ada yang lama, ada yang ni. Jadi saya kalau katakan tadi saya tunjuk trading view, mungkin ada yang tak kenal pasal trading view. Kalau saya bagi tahu macam mana nak risk reward 1 to 2, 1 to 3, ada trader dia dah tahu. Ada trader, jadi saya cuba tengok you all punya ni. Jadi siapa yang biasa join lepas ni sesi ni, jadi saya dah roughly tahu siapa.
Jadi saya boleh cater untuk you all lah, sebab kalau boleh sesi ni saya nak, sebab ada ramai saya nampak dalam grup-grup yang ni segan nak tanya soalan. Macam saya kata, so saya pernah berada di tempat you all semua sebagai newbies, okay? Jadi saya pun segan nak tanya soalan, segan nak ni. Jadi after a while saya pun belajar sana sini banyak tempat apa semua bertahun-tahun. Saya dah 6 tahun dalam bidang forex ni. Jadi saya cuba share ilmu yang saya ada ni dekat klien-klien yang baru atau klien-klien yang masih struggle. Okay, saya nampak macam Tuan Lee tu tak familiar. Okay, saya punya cadangan buat masa ni just Google, YouTube. Google dengan YouTube adalah orang kata pakcik-makcik ataupun you all punya teacher. Okay, familiarize. Okay, macam saya pun kalau saya tak pasti, saya akan Google, saya akan belajar. Okay, so kita akan arrange satu lagi kelas next week. Okay, saya tengok kalau ada banyak demand, okay, you all boleh minta dengan Zero Market, okay, untuk buat kelas begini. Jadi kalau diorang setuju, then kita boleh buat mungkin tiap-tiap hari ataupun mungkin 3-4 kali dalam seminggu. Okay, tapi buat masa ni saya plan dengan saya punya BDM seminggu sekali lah. Okay, tapi kalau you all rasa sebab saya sebenarnya kalau saya start share banyak benda saya akan share, okay, ataupun saya boleh tanya jawab soalan apa semua tu. Sebab tu saya suka orang tanya soalan. Sebab bila you tanya soalan, jadi saya boleh cater untuk ni, okay. Saya tahu ramai yang masih tak tahu, mungkin even macam mana nak buka MT4, macam mana nak install MT4, atau macam mana nak guna TradingView, ataupun ke mana saya nak tengok economic calendar, ataupun macam mana saya nak baca fundamental news, macam mana saya nak create alerts. Macam saya contohnya, saya jarang tengok chart. Okay, saya akan set alert. Okay, saya akan create alert semua. Jadi bila create alert masuk, baru macam contoh sekarang ni, tengok saya ada entry saya masuk, EuroCAD sell, saya ada profit. Jadi saya dah tahu saya punya profit yang entry yang saya masuk tadi sudah profit. Jadi saya tak payah risau semua. Jadi kebanyakan masa saya cuma orang kata go into just alert. Jadi sebab tu saya boleh orang kata buat benda lain. Sebab saya dah entry ataupun saya dah buat, saya tak mengadap chart sepanjang masa. Saya cuma create alert, bila alert masuk dan baru saya pergi mengadap chart. Okay, so kalau benda ni membantu, terima kasih untuk Muhammad Zainal Abidin, lepas tu Zainuddin, terima kasih. Okay, macam untuk Lee, just get familiarized with Google and everything. Okay, but if you want to really serious about learning about forex and want to know how you progress, then keep in touch with ask them, or you just chat with them, support service to conduct more classes. Okay, then I'll try to orang kata cuba buat seberapa kelas yang boleh lah online. Sekarang ni zaman teknologi ni kita boleh buat online, jadi tak perlu buat face to face. And then some more, sekarang ni banyak benda boleh dapat free. Okay, macam ilmu yang tadi yang saya share tu, sebenarnya kalau pergi ke luar tu mungkin dia orang akan charge semua, tapi Zero Market sekarang ni dia bagi percuma. Okay, so siapa yang join hari ni, okay, kalau nak belajar, okay, I'm willing to teach and then help each other. Sebab saya sebenarnya bila saya pun mengajar, sebenarnya sambil itu saya pun buat analisa, saya pun buat orang kata membantu saya untuk buat trading juga. Okay, jadi dia sama-sama, goes both ways. Okay, so kalau perlukan sesi begini, just keep in touch dengan Zero Market. Okay, ask them actually to conduct more classes like this. Okay, so hari ni saya stop dulu. Okay, dah 9.32. Okay, saya minta maaf kalau ada connection slow ataupun ni. Saya tak dapat nak share. Okay, tapi lepas ni kita akan go into more detail on pair analysis. Okay, tapi in between saya akan share some fundamental ataupun few orang kata basic forex basic lah. Okay, untuk macam mana tengok MT4, macam mana tengok TradingView, how to create alerts, etc. Okay, so thanks everyone. So maybe hopefully we see you guys next week. Okay, thanks.